Kembali ke England karena ke Spain. Penpau ke Pabon yang kecing bitar. Kumbah bergeruf bola keleng ke pertai kita biar kini. Membaga yur buka laku no menisting mian. Hambat ke Spain. Kelong ke Lado hakan ke tournament. Haka bandar keleng ke Spain hiru. Lai. Bandar upas tangcung ke tournament. Hado bapun kut menin ke mian. Kamsyam na rem setia. Watak cisian ru. Hambat ke rekod ke jongka. Kalong sispa nak ke sispa. Akum tanah keleng ke Spain ke Dayhok. Panjab ke tournament. Namar ke jail di ke jongka hiru. Kalong ke bejuat. Hado kata-kata. Haka bakal lakban pelim. Wadah ke Germany. Ke France. Pat kumjur menin ke mian. Pat ya ke England. Kum tahu apa pet yang kecil lagi, jangan ketika arah kiri kiri kalong kau bayi tanah hadu kata-kata hari ke Spain, kakam lap pun siap bani ke England, wat lana keling ke player jangka, kira kam kena shibun bani ke player jangka England. Kum tahu logo ni kecing remno jangka England main kemiat kibo pun ke lapan pau tak kecing pitar hadu kata-kata UAE player, ha kau baku map high dia nak power ke peladap, dang ha kini ke Euro ke berang sudah pesan hero, anda keling ke England kalau pun jangka final buat kalai kon percaya ke Italy buat kelamat dia kena rem. Ambar ha kini ke Euro ke bawah mentah hero ke bawah main kemiat. Nak lengan jangka kalau poy bang syaka final, mat kalau rem no aku macam Spain. Kom dah halor kene nak lengan kita kerjaan jaga England kita pun pau kecil bintar. Ambat kita kena UAE ni kipliya. Ambat kata kecil kena kalau ikut kapten jangki kita hari kian. Ha kabar nak lengan jangki kilang. Ambat day nak ni kita tahu jangka jingdon kecil ni kipliya. Ambat nak lengan kari kecil kapan jam ni setiap an raya ke Euro watang cician ru. Ambat la iru. Bahado kene kenti baku power kau tahu bahwa wat kat kecil trim kecil hari kian hari 4 jam la yor rastia. Wat tangkoi ke trofi ru. Ambat la iru. Ambat kapayan. Kabar curah kikop kipa Pair kita pair akan Bundesliga hari tang mari penyesok hari kian hari ni ke ayam ke pemerintah nak keling ke jangka kam syam lara asti wat tang koi ke kopru kum tak halor kena nak keling ke nongkersan jangka England hapren ke jing pitar kila kum keno iyo hari kian hari ingat sekam bakan ke jing keno ke jangki kadai tang naga dao jangka jing klut tar tar hapren ke jing rem kubli syubuh.